Iki sembahyang jemaah. Nah, di mari lambat sikit. Nah, terima tengah rokok. Di mari tak. Tak ada masuk sah. Allahu Akbar. Sah tak? Ada. Kalau dia tak ngaji sah lah. Kalau ngaji, lah tak sah kalau gitu. Ha. Lepas tu kena belajar. Kalau tak belajar, tak ada apa-apa. Dah kata satu semayang dia buat, punah satu. Dua semayang, dua punah. Tiga semayang, tiga punah. Bodoh punya pasal. Nah. Nah. Lepas tu imam sunat tunggu. Ha. Kalau kita tengah rokok, jadi imam. Kita jadi imam, kita tengah rokok. Ada makmum baru mari, jangan akak kepala. Tunggu sekejap. Jangan lama, sekejap. Bila makmum tu mari, Allahu Akbar, makmum tu rakak, kita baru kata sami Allahu liman hamidah, sunat gitu. Masuk dalam ta'awanu alal birri wat taqwa, kata ulama. Nak. Kita tengah rakak jadi imam, makmum baru mari. Nak, degun masuk. Oh, dia baru mari. Kita dengar dia kata Allahu Akbar. Nak. Dia rakak, baru kita akak kepala. Tapi makmum bodoh kok. Bila dia mari lewat, tu imam tunggu dalam rokok. Dia tak takbir lagi. Tu imam tunggu lama dalam rokok. Dia mari, dia kilah kain semula. Kilah kain. Dia buka baju, dia tengok pia takut ada cicak ke apa. Tu imam duk tunggu lama lah. Gerak kain datang. Ha. Ini masalah. Tak faham. Orang duk tunggu dia. Nak? Haa. Jadi, gitulah. Maknanya, obat dia ilmu.